dilirik ke sini, ini Kota Damansara, Hancock Strand. Ini sewa paling mahal dekat Kota Damansara, Hancock Strand nama dia. Anda tengok ada tak tadi kat bawah, for sale to let? For sale to let. Ada, banyak. Tuan-tuan, for sale. For sale lah, untuk dijual. Majority ni business retail. Sejak GST implement pada 1 April 2019, sejak tu business retail dia collapse. Business retail tu lah, dia buka kedai, dia tak barang, apa semua tu. Dia tak berikut tu tuan. Sebab perasan tak, sebagai saya, perasan tak? Kita sejak GST, kita punya perbelanjaan berbeza. Perasan tak? Saya, pun saya lah, termasuk saya. Beza. Dulu saya boleh kata, dia tak minggu saya makan kat luar eh. Macamnya makan besar lah. Kalau macam western ke kedai mahal, satu tu dalam RM60, RM80. Sekarang ni saya rasa sebulan sekali je saya pergi. 3 minggu sekali ke sebulan sekali. So cara behavior orang berbelanja dah berbeza tuan. Sebab itu tuan-tuan dan puan sekalian, bisnes retail tutup. So bila tutup, apa yang berlaku? Hilang punca pendapatan keluarga. Bila bangun pagi hari Senin, anak yang cuti sekolah bangun, tengok ayah dengan mak ayah dekat rumah. Pelik tak? Selalu mak ayah tak ada rumah sebab ada bisnes, ada kerja. Tapi bila dah teruk ekonomi, bila dah kena buang kerja, bila bisnes tutup, anak bangun tidur, tengok mak ayah dia. Anak mesti lah happy kan? Ibu ada, ayah ada. Kan? So anak happy. Anak happy, ibu ayah ada. Selalu ibu ayah ada. Sibuk. So bila ibu ayah ada, anak selalu ni buat apa? Dia akan ajak pergi jalan. Jalan-jalan pakai duit tak? Ya.